ஒரே ஒரு புள்ளியா? ஓ, ஆம்பளை பையனா பொம்பளை புள்ளியா? ஓகே, அண்ணா பொம்பன் சோரங் உமோ 21. Individu ini melibatkan dirinya dalam menjalankan perkhidmatan pemantauan rakaman kamera litar tertutup CCTV sebagai senjata utama bagi mengenal pasti punca kejadian kes kemalangan atau jenayah. Walaupun kita bekas seorang banduan, bekas penjenayah, banyak orang-orang yang mengata kat belakang, jangan putus asa, jangan down, jadikan tu sebagai satu pembakar semangat untuk berubah. Cik Yah ada berapa set tudung kuning sebenarnya? Sebenarnya Cik Yah ada, kan kau teriak pula, banyak. Banyak, pakai sehari buang. Pakai sehari buang. Dia dekat sini, kalau kat TV3 tu, Hanif orang dia kacak-kacak. Tapi sayang kat sini, Hanif muka dia agak tak berapa nak kacak sangat. Sungguh bersyukur pada Tuhan pasal merangsangkan anak saya untuk bagi buah pinggang pada pada saya kan. Jadi saya tak boleh nak cakap macam mana nak balaskan jasa dia kan. Saya dinobatkanlah sebagai global winner Cambridge Dedicated Teacher Award tu. Tak takut bertempur, kita cuma takut ambush dan kena pijak bumi. Itu saja dua. Kalau lawan kita tak takut, kita sudah terlatih. Untuk mina roket daripada ayah saya, kami sama-sama belajar membina roket daripada kosong. Itu ada satu pakcik tua, umur 70, dah ketar-ketar dah kat bawah. Dia nak duduk, dia nak berpaut pun dah tak kuat dah. Then, dia dinaikkan terlebih dahulu kan? Mula belajar taranum ni semasa 13 tahun. Saya selalu setiap kali saya talaki ataupun berguru, saya akan rakamlah. Tu sambil drive tu, latihlah baca. Kami akan panjat tingkat 45. 45 tingkat. 45 tingkat ketinggian ini. Balik atas ke? Ya, dari atas. Bermulanya kisah duka. Dan keluarga saya ini bermula tahun 1985. Daripada ramai anak-anak saya yang ada itu, saya tengok tinggal seorang ni je. Kan? Memang teruklah. Tapi bila dilihat balik, sebenarnya keluarga kami ni Allah sayang. Kan bila Allah sayang, itulah Allah bagi ujian pada kami. Arif memang dari awal memang rancang nak belajar sampai PhD ke? Tak, awalnya nak jadi Power Rangers. Nak jadi Power Rangers? Ya, tapi dia kata tak boleh. Dia kata tak boleh. Saya harap lepas ni saya nak tengok dia sembuh sepenuhnya seperti biasa. Sebab saya tak mahu dah tengok adik-adik saya sakit. Sebab sakit adik-adik, sakitlah saya.